بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Hadirin yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita syukur pada Allah kerana sekali lagi kita diberi peluang oleh Allah untuk kita meneruskan pengajian kita dalam bab yang ke-40 dalam kitab Riyadus Salihin ini, Babul Birri Walidain Wasilatil Arham bab di mana kita diajar supaya melakukan kebaikan ataupun berbuat kebaikan kepada kedua ibu bapa kita dan juga kita diminta supaya wasilatil arham menyambung uh, silaturrahim di kalangan kita di kalangan kita ni kita dilarang dalam hidup kita ni memutuskan silaturrahim tapi kita diminta supaya Uh, sentiasa jaga hubungan kita dengan kedua ibu bapa kita kemudian pada masa yang sama juga kita kena sambung silaturrahim biar ramai orang yang mendoakan diri kita ha, uh, tu cara cara demikian silatul arham menyambung silaturrahim firman Allah taala wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi was wabni malakat aymanukum Allah Subhanahu wa taala sebut wa hendaklah kamu jadi hamba kepada Allah hidup ni diajar supaya men mengabdikan diri kepada Allah wa ibudullah wala tusyriku bihi syai'a ah. jangan kamu syirik kepada Allah walaupun sedikit sekalipun wa bil walidaini ihsana dan kepada kedua ibu bapa kamu kamu kena buat ihsan kena kena melakukan kebaikan wa bizil qurba dan juga kepada di kalangan orang-orang yang dekat diri kamu yang kamu kena buat baik ni wa bizil qurba kerabat-kerabat di kalangan kamu kemudian wal yatama pada anak-anak yatim kemudian wal masakin dan pada orang-orang miskin wal jaril wal jarizil dan jiran-jiran yang dekat wal junubi dan juga jiran-jiran yang jauh yang jauh sikit daripada di kamu yang ni ni ayat yang sama juga dalil yang kita gunakan untuk pada waktu mana waktu mana kitanya dalam bab jiran sebelum daripada ni dalam bab jiran tu kitanya kita dah sebut dah yang jiran dekat dan juga jiran yang jauh wasahi bil jambi dan juga jiran-jiran yang yang dalam keadaan yang jauh wabnissabil dan juga anak-anak yang anak-anak yang, yang apa ni wabnissabil anak jalan ataupun orang yang bermusafir orang yang bermusafir ni dipanggil ibnis sabil anak-anak jalan Kemudian siapa lagi wama malakat aymanukum dan hamba-hamba yang yang ter, menghampiri yang dekat dengan kamu yang disebut sebagai milik tangan kanan kamu. Ha ni orang yang kita diajar supaya ihsan, berlaku ihsan pada mereka tersebut. Ha ni ni di antara dalil yang menunjukkan hidup ni jangan sekali-kali kitanya hidup dalam keadaan yang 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 kitanya buat benda yang tak baik pada mak ayah kita jangan pada diri kita ni ni dalil yang jelas lah Allah Subhanahu Wa Taala sebut Wa'budullah budullah wala tusyriku bihi syai'a ah. lepas pada tu Allah sebut wa wa kemudian wa bil walidayni ihsana pada pada kedua ibu bapa kamu kamu kena lakukan ihsan dalam hidup kamu ini firman Allah Taala lagi wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut bertakwalah kamu kepada Allah wattaqullaha allazi tasaeluna bihi wal arham dan juga bertakwalah kamu pada Allah dengan namanya kamu saling menuntut hak dan peliharalah kekeluargaan kamu. Ha nah, ni cara Allah Subhanahu Wa Ta'ala ajar wattaqullaha allazi tasaeluna bihi wal arham. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut demikian. bertakwalah kamu kepada Allah dan Alladhi tasa'alu bihi wal arham Yang akan dipersoal pada diri kamu Terhadap apa yang kamu hubungan kamu dengan Allah Dan juga wal arham Dan juga uh, rahim Hubungan rahim sesama kamu tadi Akan dipersoal di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Ini surah An-Nisa ayat yang pertama lagi Firman Allah ta'ala lagi Walladhina yusallu Walladhina yasiluna ma Allah bihi an yusallu dan orang-orang yang berakal ialah mereka yang menghubungkan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk diperhubungkan oleh Tuhan yakni silaturrahim. Allah Subhanahu Wa Ta'ala gambarkan orang yang cerdik, orang yang alladzina yasilu nama amara Allah. Hidup dia menyambung silaturrahim dengan apa yang diperintahkan oleh Allah an yusal yang yang dia perlu untuk dia sambung. Siapa dia? Ha, adik-beradik kita, ibu dan ayah kita ni orang yang kamu kena sambung silaturahim. Kalau kamu putus silaturahim dengan mereka, kamu akan dipersoal di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Ini dalil-dalil lah yang menunjukkan bagaimana kita ni diajar supaya jaga tanggungjawab kita dengan mereka tersebut. Tanggungjawab kita dengan mak kita, tanggungjawab kita dengan adik-beradik kita, dan tanggungjawab kita dengan orang-orang yang hampir dengan diri kita ni sendiri. Firman Allah Ta'ala lagi, وَوَصَّيْنَا الْإِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا Dan, dan kami, uh, uh, kami Allah berwasiat kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang tua dia. Allah Subhanahu Taala sebut وَوَصَّيْنَا <الْإِنسَان> insan Kami pesan pada setiap manusia ni وَالِدَيْنِ ihsana, وَالِدَيْ... وَالِدَيْهِ Waliday, حُسْنًا Kepada kedua ibu bapa mesti berbuat baik. Mesti berbuat baik. Berbuat baik pada kedua ibu bapa ni maksudnya apa dia? Waktu mana dia hidup lagi dan waktu mana dia dah meninggal dunia. Dua-dua kena berbuat baik. Kadang-kadang orang kita fikir buat baik pada kedua ibu bapa kita ni pada waktu mana dia hidup saja. Waktu mana dia dah meninggal dunia tak perlu lagi kita berbuat baik. Tak. Ibu bapa kita ni tetap ibu bapa kita walaupun dia dah meninggal dunia. Walaupun dia dah meninggal dunia dia tetap mak kita, tetap ayah kita. Tapi kita kena berbuat baiklah pada mereka tersebut. Ha, itu cara dalam agama diajar supaya kita lakukan demikian. Firman Allah Ta'ala lagi. Wa qadda rabbuka alla ta'budu illa ini dalil yang jelas nah. Di mana Allah telah menetapkan pada diri kamu. Supaya kamu menjadi hamba kepada dia. Dan tidak ada sekutu selain daripada dia. Illa iya. Allah kata. Allah sebut aku tetapkan diri kamu untuk menjadi hamba kepada Allah ini wa qadara rabbuka an ta'budu illa iyyah hanya kepada dia saja maknanya tak boleh kamu jadi hamba selain daripada dia wabil walidayni ihsana kepada kedua ibu bapa kamu kena buat ihsan Allah sambungkan lagi pada kedua ibu bapa dalam hidup kamu kamu kena buat ihsan lagi apa lagi amma yabloganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqullahuma uffin sama ada di kalangan mereka tersebut menjadi semakin tua Allah dah sebut dah awal-awal lagi mak ayah ni lama-lama dia semakin tua bila dia tua salah seorang di kalangan mereka sebut aw kilahuma ataupun dua-dua menjadi tua dua-dua tua di kalangan mereka tu fala taqullahuma uffin Jangan sekali-kali kamu sebut pada kedua ibu bapa kamu ni uh, di hadapan mereka. Jangan. Allah dah pesan dah awal-awal lagi dalam hidup ini. Kemudian fala takul lahum uffin wala tanharhuma. Jangan kamu tengking mereka, jangan. Dengan, jangan kamu cakap kasar dengan kedua ibu bapa kamu, jangan. Wala tanharhuma. Jangan kamu tengking mereka. Jangan kamu angkat suara depan mereka sebut wa kullahuma qawlan karima bercakaplah kamu dengan mereka itu dengan cakapan qawlan karima cakapan yang lemah lembut di antara satu sama lain ini sendiri qawlan karima ni maknanya cakapan yang yang membawa kebaikan di antara satu sama lain tersebut hmm. kemudian wa kullahuma qawlan karima cakap dengan mereka tu cakapan yang penuh kemuliaan Waqfid lahumma jana hazzulli minar rahmah. Lalu Allah pesan, tutup sayap-sayap di kalangan kamu itu. Jangan kamu buka sayap kamu tu jangan. Jangan kamu sombong dengan mereka, jangan. Kamu besar mana pun, jawatan kamu, kedudukan kamu, kamu jangan sekali-kali dengan mak ayah kamu ni, kamu buka sayap. Jangan. Jangan kamu tunjuk ego kamu. Jangan kamu tunjuk sombong kamu dengan mereka tersebut. Kemudian, wa qur rabbirhamhuma sebut pada mereka berdua ni rabbirhamhuma wahai tuhan kami tolong kasihanlah mereka berdua kama rabbayani sagira sebagaimana mereka menjaga kami sewaktu mana kami kecil-kecil dahulu ha ni cara kita dengan mak ayah ni Allah Subhanahu wa taala ajar terus dengan mak ayah ni ada adab ada akhlak Jangan sekali-kali kamu hilang akhlak. Jangan kamu jadi hilang adab. Sebagaimana kita dengan Allah, jaga adab kita dengan Allah. Ada mikan juga kita dengan mak ayah. Mak ayah, jangan kita nak menyombong. Jangan. Jangan kita nak menunjukkan kita ni hebat. Jangan. Mak ayah kita ni, macam mana pun dia tetap hebat dibandingkan dengan kita. Itu cara Allah ajar. Walaupun kita ni, katakanlah kita ni, Berjawatan, katakanlah kita ni berkedudukan katakanlah kita ni mempunyai rupa paras yang lebih cantik daripada mak ayah kita misal contoh mak ayah kita tu macam-macam mana pun tetap pada diri kita ni untuk kita rendahkan diri kita dengan mereka walaupun kita ada apa sekalipun jangan kita angkat di hadapan mak ayah kita ni kesombongan jangan jangan kita belagak jangan Allah ajar wa qur rabbirhamhuma mulut kamu tu wahai anak-anak sentiasalah bibir kamu sebut Tuhan kami Belah kasih Allah mereka berdua Sebagai mana mereka mendidik kami Waktu mana kami kecil dahulu Menjaga kami Kita tengok Mak ayah dengan anak-anak yang kecil Macam mana Anak ni memang bergantung penuh Dengan mak ayah Waktu mana kecil Dia nak berjalan Dia nak pergi ke mana Dia nak makan Dia nak tidur Dia nak bangun Semuanya mak ayah Yang jaga Orang yang ada anak kecil Dia tahulah bila bila anak kita ni kecil dalam keadaan kecil tu kita betul-betul jaga dia. Jaga tu sampai nyamuk pun kita tak nak bagi tak nak bagi tersentuh pada anak kita ni. Kita rela tak tidur malam kerana anak kita tak tidur. Di waktu mana saat mana anak ni sedang membesar. Cuba bayangkan wahai anak-anak, waktu mana kamu dah besar tiba-tiba kamu tak teringat ke jasa mak ayah kamu waktu mana kamu kecil-kecil dahulu kamu mula-mula keluar daripada perut ibu kamu tu semuanya hidup bukannya kamu yang menguruskan diri kamu tapi yang menguruskan diri kamu ni siapa mak ayah kamu yang membesarkan kamu susah payah bukan sekali bukan uh, sehari dua bertahun-tahun untuk membesarkan anak nak besarkan anak ni ambil masa lama dalam dalam hidup ini sampai peringkat kadang-kadang bertengkar suami isteri kerana urusan anak dia akan jadi demikian kerana apa dia? nak jaga nak jaga anak ni. Ha, oleh yang demikian, wahai anak, bila kalian dah besar, kalian kena ingat bagaimana jasa ibu dan ayah kalian itu. Ingat dengan cara macam mana? Sebut macam ni. Rabbir hamhumma. Tuhan kami, belah kasihanlah pada mereka berdua. Allah sendiri ajar. Allah ajar dalam ayat Quran ini. Rabbir hamhumma. Belah kasihanlah pada mereka berdua ni kamal rabbayani sagira sebagaimana mereka ni waktu mana kecil-kecil dahulu mereka mengasuh kami mendidik kami m -m mendaga kami ni sewaktu mana kami kecil dahulu susahnya mereka nak besarkan kami ni sendiri Allah sendiri ajar ni ayat kalimah yang sebegini payah kita nak jumpa Allah ajar sebegitu rupa kalau dalam bab makan Allah Allah sebut kulu washrabu makan minum kalau dalam bab yang disebut dengan apa dia dalam bab jalan Allah sebut siru jalanlah kamu Allah sebut gitu tapi dalam ayah urusan mak ayah Allah guna sampai peringkat Allah hajar mulut kamu tu eh hey, anak-anak jangan berhenti daripada sebut rabbayani sagira Tuhan kami ibu kami ni ayah kami ni jaga kami ni waktu mana kami kecil rabbir hamhuma tuhan kami belah Allah pada mereka berdua ha ni cara bahasa Allah gunakan dengan tujuan kalau kamu tak tersentuh lagi jiwa kamu wahai anak-anak memang tolalah kamu kan cerita memang memang degilah kamu kerana kamu ni jenis orang yang yang tak ada perasaan bila kamu cakap kasar bila kamu menyinggung hati mak kamu bila kamu berkasar kasar dengan Ibu dan ayah kamu... Maknanya... Kamu ni jenis memang keras... Hati kamu tu sebut... Kamu ni orang ke binatang ni panggil... Kalau sampai peringkat... Di mana... Tak pandai nak jaga hati mak ayah... Dalam hidup ini sendiri... ha. Kita... Uh, kita ni pula... Uh, dalam hidup kita ni... Dia ada dua... Mak dan ayah kita tu satu... Mak mertua dan ayah mertua... Satu... Haa... Dua-dua tu... Kena jaga dua-dua... Dalam Islam... Kenapa dia? Kerana... Mak mertua kita, ayah mertua kita Kalau kita orang lelaki Terutamanya Dia ni dah haram dah kita kahwin dengan dia Tak boleh dah Kita nak kahwin dengan dia Macam mana pun kebetulan Mak mertua kita ni lawa Daripada isteri kita Misal contoh Kita pun Kita pun katakanlah Ai, Saya berkenan dengan mak mertua pula Misal contoh Nak kahwin dengan mak mertua Boleh tak boleh dah Sebab mak mertua kita ni Dah jadi haram mu'abbat ni panggil. Haram yang kekal sampai bila? Mak kita dah. Islam dia tukar. Dengan tujuan apa dia? Bila kamu kahwin dengan isteri kamu, isteri kamu tu kena jaga hati kamu. Orang perempuan dia kena jaga hati suami dia. Dia tak boleh cakap kasar dengan suami dia. Dia tak boleh menengking-nengking suami dia. Dia tak boleh bercakap bahasa yang menyebabkan tersinggung hati suami dia. Tak boleh. Itu orang perempuan. Mana kalau orang lelaki diajar supaya jaga hati mak ayah. Ha, ini kena, kena ingat ya betul-betul. Orang perempuan dalam Islam, dia diajar supaya dia jaga hati suami dia. Bukan suami dia kena jaga hati dia. Ha, jangan jangan salah anggap tu. Suami dia kena jaga tanggungjawab dia kepada isteri dia. Dalam Islam, Allah tak tuntut orang perempuan ni, jaga hati, orang lelaki ni jaga hati isteri. Tak. Ha. Tapi dia dituntut jaga tanggungjawab dia terhadap isteri dan anak-anak. Tetapi isteri dituntut dalam Islam jaga hati suami. Jangan guriskan hati suami. Ha, itu cara dalam Islam. Dia, dia um, eh, parahani kena faham. Habis itu suami kena jaga hati siapa? Suami kena jaga hati mak dan ayah. Mak, ayah dan juga mak mertua dan ayah mertua. Ha, itu, konsep dia dalam Islam. Jangan salah di kalangan kita kan Ada setengah-setengah orang perempuan ni Dia kata Tak jaga hati saya langsung Disebut dia sebut suami dia Awak ni tak pandai langsung nak jaga hati saya Kita tanya balik lah Orang lelaki kena tanya balik Bila Allah suruh jaga hati istrinya? Allah tak suruh pun jaga hati isteri Allah suruh jaga hati Yang disebut dengan mak dan ayah Mak metua, ayah metua Tapi dengan isteri Kena jaga tanggung jawab Tanggung yang kena jawab Depan Allah Ha, tanggungjawab tu besar lagi lah. Isteri ada tanggungjawab tak dengan suami? Dia tidak bertanggungjawab terhadap suami. Suami, kalau suami buat dosa, isteri tak tanggung terhadap tanggung dosa dosa yang disebut dengan suami tadi. Suami dia menikmikul dia seorang. Dia pikul lah dosa dia. Dosa dia tak semayang, dia tanggung. Dosa dia buka aurat, dia tanggung. Tapi isteri, kalau dia tak semayang, suami tanggung tak? Suami tanggung. Bila isteri buka aurat, suami tanggung. Suami tanggung. Jadi, Allah, dia nak suruh dalam rumah tangga ni, isteri, suami jaga tanggungjawab terhadap isteri. Isteri, tolong jaga hati suami. Itu benda yang besar. jangan cakap kasar dengan suami. Ni sedap ni modal ni hari ni ni pengen. Nak sebut balik ke rumah nanti, masing-masing sebut benda yang demikian. Kemudian, manakala suami ni kena jaga hati siapa? Ha, jaga hati mak ayah. Allah sebut demikian wa qur rabbir hamhuma kama rabbayani saghira jaga hati mak ayah mak mertua kena jaga ayah mertua kena jaga tu tak kita cerai hidup cerai mati dua-dua kena jaga sama ada katakanlah berlaku lepas pada krisis dalam rumah tangga bercerai habis ha bercerai cerai itu cerai hidup misal contoh mak ayah ni kena jaga lagi tak kena kena jaga lagi sebab dia mak mertua kita ayah mertua kita tak boleh kita nak berkasar dengan dia tak boleh tak boleh kita orang kita kalau dia bercerai dengan dengan yang disebut dengan apa dia dengan dengan seorang tersebut isteri dia dia cerai dia tak jaga dah mak mertua ayah mertua tak jaga dah pada diri dia tak betul dalam Islam demikian dia kena jaga juga mak dia ni mak dia lil abad sampai sampai mati tak boleh dah nak kahwin dengan mak mertua dia ni. ha, ni dengan bekas mak mertua dia dia kena balik lagi ke? Dia kena balik lagi, dia kena jumpa lagi, kena tanya lagi. Tanggungjawab dia ni sampai bila? Sampai mati. Mati tu pun tanggungjawab lagi pergi ke kubur, ziarah kubur dan sebagainya. Nak kena jaga, dia panggil demikian. Mana kalau cerai mati, lebih-lebih lagi dah. Cerai mati, katakanlah mak metua, dia isteri dia, bekas isteri dia meninggal dunia dah. Isteri dia meninggal dunia. Mak metua dia lagi. Dia kena jaga dah. Dia kena jaga. Menjaga hati mak metua. Jaga Hati yang untuk sebab tu dalam Islam uh, katakanlah meninggal dunia isteri ini isteri ini ada harta dia dapat harta pusaka tak mak ayah dia dapat ada bahagian dia ada bahagian mak ayah yang yang waktu mana sekiranya ada bahagian tertentu lah dia panggil mak, mak dia dapat ayah dia dapat lagi walaupun dia dia dah meninggal dunia ini sendiri Allah cantiknya susunan kitaran dalam Islam ni kan susunan tu dia nak saling jaga menjagai di kalangan kita. Allah Taala berfirman wa wassayna al insana biwalidayhi hamadatuhu umuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ashkuri Allah Subhanahu wa taala sebut. Kemudian demi kami yakni Allah berwasiat kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang tua dia. Allah pesan demikian. Kami pesan wa wasainal insana biwalidayh. Kami wasiatkan. Allah guna kalimah wasiat. Allah tak guna kalimah nasihat. Kenapa Allah guna wasiat? Maknanya wasiat ni lebih terkesan daripada nasihat. Kita kan kalau kita nak meninggal dunia, kita tahu dah kita nak meninggal dunia, kita panggil anak-anak kita. Abah nak nasihat ni, kamu kalau abah meninggal dunia, abi meninggal dunia, kita sebut pada anak-anak kita. abi nasihat, janganlah kamu tinggal solat. Janganlah kamu. Dia pun dengar, ya. Itu nasihat. Nasihat ni lain. Tapi kalau dia sebut, abi wasiat pada kamu. Oh, wasiat ni, benda besar ni, wasiat. Maknanya orang Melayu kita ni, kalau sebut wasiat tu, wajib tunai lah. Kalau tak tunai wasiat ni, maknanya dosa besar kita sedang lakukan demikian. Allah, dia guna terhadap mak ayah ni wa wasaina kami wasiatkan Allah tak guna kalimah kami nasihatkan tapi Allah guna kami wasiatkan pada kami wa wasainal insan biwalidayh terhadap kedua ibu bapa dia apa dia hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amin kami wasiat pada manusia supaya berbuat baik pada kedua orang tua dia ibunya yang telah mengandung dengan menderita kelemahan di atas kelemahan Allah guna demikian wa wassayna al insana bi hamalathu ha, di mana ibu dia telah mengandung pada dia ummuhu wahnan ala wahn Allah guna bebanan demi bebanan letih maknanya dua kali penat ibu ni bila dia mengandung waktu dia mengandung tu dia jadi dua kali bebanan diri dia kekuatan dia tu dia jadi besar dalam hidup dia. Waktu mana dia mengandung tu Allah jadikan dalam saat mana dia tabah menghadapi ujian mengandung tu Allah hapuskan dosa dia. Hal pertama lagi dia mengandung. Hapus dah dosa-dosa yang lepas-lepas dalam hidup dia ni sendiri. Wahnan ala wahn. Karena dia berat bebanan dia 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 dalam keadaan dia mengandung tu dia jadi letih tubuh badan dia. Sakit, mual, loya. Dia jadi tak menentu nak jadi cepat nak marah jadi cepat nak sedih jadi cepat dia, perasaan dia bertukar-tukar dalam jiwa dia wahnan ala wahm ha dia macam orang kena digelombangkan laut gelombang laut macam mana dengan laut ataupun orang yang yang duduk dalam kapal terbang kemudian berhadapan dengan keadaan yang yang udara yang tak menentu ni yang menyebabkan turun naik turun naik kapal terbang ni yang macam nak terempah. Begitulah teruknya bebanan bila mengandung. Ha, Pak Ayah nak cerita ni sebab kita tak pernah mengandung. Ha, gambarkan bagaimana wahnan ala wahn. Bebanan tu berganda-ganda pada diri dia. Ala wahn. Wa fisaluhu fi amain. Kemudian dia pula menyusu pula. Lepas pada tersebut, dia nak nak ceraikan susu ni selama mana? Dua tahun. Melekat anak melekat anak dengan tubuh badan dia ni. Nangis sikit, eh sikit bagi dada. Eh sikit bagi susu. Nak bagi susu ni. yang suaminya tidur berdengkur dah. Oh, oh, tidur. Sebelah ni dipanggil dia tak peduli dah. Yang pentingnya anak anak tu dia panggil Anak dia tu dia selesa kenyang. Kadang-kadang dah dah menyusu sekejap lagi dia ter, terbahak pula. Dia terkeluar pula susu dia tu. Bangun pula ibunya. Susah pula nak nak men menyusu ni selama mana? 2 tahun dah lah um, melahirkan zuriat melahirkan zuriat tu penat dah mengandung tu pula 9 bulan dah kemudian melahir, hari melahirkan zuriat tu hari yang nyawa dia tu hampir-hampir tercerai daripada badan dia terpisah daripada badan dia Hampir peringkat setengah-setengah orang tu muntah setengah-setengah orang tu tak sedar diri waktu mana melahirkan nak melahirkan sakit sungguh melahirkan ini sendiri Kemudian lepas mak itu anak tu pula nak besar pula kena tak dekat badan dia. Badan yang lemah, badan dalam keadaan lemah, tiba-tiba anak tu kena dekat dengan dia pula. Ada setengah-setengah orang ni jadi meroyan sampai tahap demikian tak boleh dah. Tak boleh dah, tak tahan dah. Tapi lepas 2 tahun mengandung pula dia. Nak sebutnya dia, dia yang dalam tak tahan tak tahan sebut. Hmm, Ini dipanggil 2 tahun dalam keadaan begitu tu tekanan dalam keadaan dia ni menderita di atas kesakitan tadi dua tahun Allah SWT ta sebut Allah pesan tu maknanya orang perempuan kalian menyusu mesti sebaik-baiknya dua tahun menyusu anak ni sendiri uh, ha, tu sebaik-baiknya ni kita ni kecuali ada masalah-masalah lain masalah tak, tak tak mampu dan sebagainya itu lain tapi maknanya kalau yang terbaik susulah anak kalian ni dua tahun Wa fi amain. Dua tahun baru kamu boleh pisahkan susuan tadi. Anishkur li wali walidai. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, kamu bersyukurlah pada aku wahai anak, wahai hamba-hamba aku ni dan kepada kedua ibu bapa kamu. Allah sebut, anishkur li wali walidai. Allah sebut, syukur pada aku kerana kamu jadi manusia tu syukur pada aku. Lepas tu terima kasih lagi pada siapa? Wali wali dai. Kedua ibu bapa kamu. Dua ibu bapa kamu tu yang tiga tahun lah masa dia mengandung kamu setahun kemudian menyusu kamu dua tahun. Allah susah. Masa menyusu ni dua tahun tu memerikan dalam hidup dia. Letihlah ibu ni sebab bila anak pergi ke mana bergerak ke mana tu tiba-tiba Lep uh, dia nak pergi ke mana pun terikat dengan anak ni. Terikat. Dia berjalan dan segalanya susah dengan anak selama dua tahun. Dua tahun yang terikat dengan tuan dan dia. Lepas habis dua tahun, mengandung mula. Misal contoh. Sambung lagi. Sambung lagi. Sambung lagi. Yang menyebabkan berpanjangan dia, diri dia ni. Sampai berapa? Kadang-kadang habis umur dia, membesar anak gitu. Kena anak enam belah orang pula. Misal contoh. bayang tiga tahun, tiga tahun, tiga tahun seorang yang dalam hidup dia ni untuk dia nak nak habis habis umur dia membesar begitu lalu Allah kata padanlah dalam hidup kamu ni wahai hamba aku kamu ni syukur pada aku dan syukur terima kasih wali wali daik kepada kedua ibu bapa kamu Allahu akbar susahnya mak ayah kita kan hmm. yang yang besar lagi Allah Allah sebut kamu jangan tinggal aku pula ha tu cara Allah Subhanahu taala ajar pada diri kita Allah dulu Anishkur li. Kamu syukur pada aku. Wali wali dai. Lepas itu, mak ayah kamu pula. Ini dalam surah Luqman. Ayat yang ke-14. Wa an Abi Abdul Abdul Rahman bin Abdul Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qaal Sa'altun an-Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abdurrahman Rahman bin Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kata dia aku telah tanya Rasulullah aku tanya Rasulullah ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala Amalan apa yang paling Allah suka sepanjang hidup di atas dunia ni? Amalan apa yang paling Allah dia nak suruh kita buat sepanjang kita hidup di atas dunia ni? Amalan apa yang paling digemari di sisi Allah? Lalu di, dijawab balik oleh Rasulullah, "Qala as-salatu ala waqtiha." Solat pada masanya. Rasulullah sebut demikian. Ni amalan yang yang paling Allah suka. Kalau kita buat atas dunia ni amalan apa yang paling terbaik untuk kita lakukan? Solat pada masanya. Jangan jangan kita ni lambat-lambat, uh, jangan kita ni tangguh-tangguh, jangan kita ni buat sambil lewa terhadap solat. Maksudnya as-salatu ala waqtiha, solat di waktu mana? Masa dia. Masa yang terbaik kamu salatlah. Kalau dalam mazhab syafi'i ni di awal waktu. Dalam mazhab Maliki, Hanafi di akhir waktu di akhir waktu yang ni saya sebut sikit ni so, dapat ilmu dipanggil tapi Rasulullah dia guna as-salatu ala waqtiha sembahyang pada masa dia masa yang patut ramai solat bayanglah mazhab syafi'i kita ni di awal waktu mazhab syafi'i ditanya um, di antar dalam solat ni dipanggil wajib yang panjang wajib muasak wajib waktu zuhur waktu zuhur tu di antara zuhur sampai ke asar. Misal contohnya waktu zuhur. Jadi waktu zuhur tu masa yang paling paling kena semayang, masa bila? Paling afdal. Mazhab Syafi'i kata di awal azan kemudian lepas pada uh, lebih kurang 10 minit semayang lah. Ha, tu mazhab Syafi'i. Mazhab Hanafi, Maliki dia kata tak, tak. Wajib ni berada pada akhir waktu. Akhir waktu, tidak di awal waktu. Sebab tu kalau kita pergi masjid-masjid India kan lambat dia nak kamat kadang-kadang kita kata nak naik matahari dah baru nak kamat maknanya terlewat dah salat kita ni tak, eh, kenapa? kerana wajib berada di akhir waktu tu mazhab Hanafi maliki, maliki, lah dia kata kalau lah solat ni di awal waktu ni waktu mana anda belajar-belajar dahulu ni belajar dalam ilmu usul fiqh dia panggil kalau lah wajib ni di awal waktu dosa habis orang dosa habis orang Ha, kata jenazah Hanafi. Tapi wajib ni berada di akhir waktu. Baru betul dia kata. Barulah. Ha, sebab tu Rasulullah sebut solat di pada waktunya. Ha, waktunya tersebut waktu bila? Waktu di awal ke waktu di akhir? Tapi jangan pula lepas pada ni berubah semua jadi akhir semua kita ni. Kenapa? Saya mazhab Hanafi dah sekarang. Saya dah berubah dah. Sejak belajar dengan Ustaz Ahmad Dasuki ni berubah. Ha, jadi demikian pada diri kita ni. Sebab tu kalau kita tengok kan ada orang-orang alim, dia semayang tu kita kata lambat je semayang. Jangan kita pula kata, oi dia ni jahil lah ni. Bukan orang alim ni. Tak. Kealiman dia tu lah yang menyebabkan dia buat begitu. Itu cara, demikian. Kita kena faham. Dalam dalam hidup. Maknanya, pada diri dia tu, dia tahu kat mana yang yang perlu diwaktukan solat dalam hidup dia. Ni kena belajar lah belajar dalam ilmu usul fiqh dia ilmu usul fiqh kita akan jumpa perkara demikian wajib muasak wajib muhayyar dia wajib yang luas macam wajib kalau wajib ni kat mana berada wajib tersebut wajib tu sendiri berada pada kat mana ada wajib yang yang mudayyak wajib yang yang sempit masa dia macam uh, yang disebut dengan puasa bulan Ramadan puasa bulan Ramadan ni tak boleh puasa bulan lain tak boleh kerana mudayak. Dia memang terikat lah masa tu je. Macam kita buat haji. Haji tempoh tu saja tu dipanggil wajib mudayak. Wajib yang sempit. Tapi dia ada satu lagi. Wajib muasak. Yang luas. Maksudnya yang luas. Masa yang luas ni macam keluar zakat. Keluar zakat ni. Bila masa keluar zakat? Bila cukup haul. Bila cukup. Jadi, bila nak keluarkan zakat? Bila kita dah nampak masa tersebut dah cukup dah. Maka kita keluar zakat Jadi tak terikat pada masa ha. Tu. Allah faham ke tak faham buat apa faham lah. Kemudian aku tanya lagi Ibnu Mas'ud ni tanya lagi dia kata qultu aku tanya lagi summa ayyu lepas pada amalan yang disukai oleh ya Allah semayang pada waktu dia tersebut amalan apa lagi ya Rasulullah yang yang disukai di sisi Allah Rasulullah jawab birrul walidain berbuat baik pada kedua ibu bapa kamu birrul walidain ini maknanya kamu sentiasa melakukan kebaikan-kebaikan dengan mak ayah kamu. Dan sekarang ni kita tengok dalam dalam uh, apa dia dalam TikTok ni anak-anak kadang-kadang dia bagi hadiah mak dia bagi Myvi terloncat-loncat mak dia suka. Suka mak dia dapat hadiah Myvi daripada anak. Anak bagi hadiah Myvi. Anak bagi hadiah begitu. Maknanya dalam hidup dia ni dia sedang berbuat baik pada mak ayah. Berbuat baik pada mak ayah kadang-kadang kita tarik mak ayah kita ni pergi apa dia? Mak ayah kita ni pergi untuk uh, pergi makan. Makan kita belanja mak-mak tak ayah masaklah. Saya saya belanja makan ni sedap ni, tom yam tertentu misalnya contohnya. Kita siapkan demikian. Maknanya ni birrul berbuat baik pada mak ayah. Ah ha, ni cara kepada dia, kita beli pakaian, beli menyukakan hati dia. Rasulullah kata, ni amalan yang terbaik yang kamu lakukan dalam hidup kamu. Birul walidain. Kemudian, kul summa ayu. Kemudian aku tanya lagi. Lepas hari itu, ya Rasulullah, amalan apa lagi yang terbaik untuk aku lakukan di, yang yang disukai di sisi Allah? Lalu Rasulullah jawab, al jihadu fi sabilillah. Berjihad di jalan Allah. Berjuang di jalan Allah. Kerana tak ramai orang nak hidup di jalan Allah ni orang ramai hidup ni orang dia nak hidup untuk berjuang untuk perut dia sendiri kita ni kan sehari-hari ni kita ni dua je kita turun daripada rumah sama ada kita berjuang untuk perut kita ke kita berjuang untuk jalan Allah ha, dua tu je dalam hidup kita dalam hidup kita ni kita fikir aku nak makan apa biar kenyang hari ni aku nak berjalan ke mana biar paling puas hati dalam hidup aku ni Ataupun dalam hidup kita ni kita turun daripada rumah, kita fikir, aku ni nak tolong agama Allah. Kok cara mana lagi dalam hidup? Bagaimana lagi untuk nak tegakkan agama Allah ni? Ha, dua benda ni sentiasa dalam hidup kita. Bertembung kan? Di antara kehendak diri dengan kehendak Allah. Lalu, ramai di kalangan kita ni, hidup dia, dia hanya mampu untuk dia nak berjuang untuk diri dia sendiri. Dia tak fikir untuk jihad di jalan Allah. Agama ramai di kalangan kita terlepas jihad di jalan Allah jihad ni maksudnya apa dia kamu menegakkan agama Allah kamu fikir macam mana lagi nak tegakkan agama Allah macam mana lagi kamu nak angkatkan lagi agama Allah ini sendiri hmm. kemudian wa anna abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajzi wa waladun walidin wa, -wa walidan illa an ya -ja illa an yajidahu mamlukan fayastarihu fayuqtiquhu. Ah ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lagi seorang anak tidak akan mencukupi orang tua dia untuk membalas jasa dia. Membalas jasa kedua ibu bapa ni. Kamu la yajzi waladun walidan. Kamu tak mampu nak balas jasa kedua ibu bapa kamu. A yajidu mamlukan. Kecuali jika anak itu menemui orang tua dia sebagai seorang hamba sahaya. Lalu dia membeli kemudian memerdekakannya. Rasulullah kata. Ini ha, ni baru kamu mampu membalas jasa. Jasa mak ayah ni nak balas? Tak mampu. Tak mampu nak balas. Rasulullah kata. Kecuali kalau kamu betul-betul nak mampu balas. Kamu berjaya mendapati ibu bapa kamu tu jadi hamba. Memlukan jadi hamba. Kamu pergi bayar, lepaskan dia jadi hamba. Baru kamu lepas. Jasa kamu tadi. Maknanya, kamu, macam mana kamu, kalau orang tanya, macam mana ustaz, kita ni nak suruh uh, lepas tanggungan kita ni dengan mak ayah kita. Ataupun yang terbaik dengan mak ayah. Rasulullah kata, Rasulullah Hajar pada kita ni ialah, kalau kamu dapati mak ayah kamu jadi hamba, kemudian kamu bayar dia jadi hamba tadi, untuk dia jadi merdeka. Barulah kamu lepas tanggungan dia ni sendiri. Han besarlah jasa kamu. Macam mak ayah kita ni ada hutang banyak. Senang ceritanya. Mak ayah kita ni hutang banyak. Berapa juta? Dia berapa banyak hutang dia? 2 juta, 3 juta. Kita pun ambil duit kita terbayar. 2 juta tersebut habis. Itulah jasa paling besar yang kamu lakukan dan terbalahlah yang yang sebelum daripada ini. Ha, itu cara demikian. Memlukan. Di dalam keadaan gadaian. Bila dia ada hutang dalam tempoh kita ni lah Anak-anak Kalau kalian nak berjasa pada mak ayah Kalian bayar hutang mak ayah Sampai dia mati Dalam keadaan dia tidak ada hutang Dia mati dalam keadaan tak ada Terikat dengan yang disebut dengan Manusia lagi atas dunia ini Maka dia boleh masuk syurga Allah Lepas lah Tapi kalaulah mak ayah kita ni Berhutang banyak Ataupun dia tu Jadi hamba abdi kepada seorang kita pun tak boleh nak nak lepaskan lagi. Lagi itulah kita tak membalas jasa dia. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar demikian. Pandi kita ni. Kita bila kita dapati anak emak ayah kita ni ada hutang, kita kena berebut anak-anak ni pergi bayar hutang tersebut. Sampai dia menghadap depan Allah tu dalam keadaan dia tidak ada hutang lagi. Hutang tu dua lah. Yang pertama hutang yang disebut dengan dengan manusia, yang kedua hutang dengan Allah. Balah, bayar semua. Mak ayah kita belum lagi buat haji Misal contohnya Dia meninggal dunia Dalam keadaan dia belum lagi buat haji Kita pun cari orang upah Pergi melaksanakan ibadah Yang disebut dengan haji Bayar Bayar banyak mana pun Maka kita ni telah membalas jasa yang baik Rasulullah hajar demikian Pada diri kita ini sendiri ha. Kemudian Wa anhu aydan radiyallahu anhu Daripada Abu Hurairah radiyallahu anhu lagi Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim yukrim ha, Rasulullah sebut lagi dalam hadis ni. Mana-mana orang yang beriman pada Allah dan juga dia yakin adanya hari akhirat. Maka dia mesti memuliakan tetamu. Itu cara hidup kita ni. Mesti memuliakan tetamu. Tetamu yang datang, muliakan dia. Tetamu ni tiga hari dalam hidup keluarga kita lah. Kalau dia datang dalam keluarga kita, tiga hari tu tetamu. Itu ha, tu cara demikian pada dia kita. Muliakan tetamu patut ambil cuti ambil cuti. Patut kitanya kelebihan tetamu datang ni besar sangat dalam Islam. Bila tetamu datang ke rumah kita tu, dia membuang kecelakaan dalam kekeluargaan kita. Atau kita kena faham, rahmat Allah tu datang dengan kedatangan tetamu. Mana-mana rumah orang yang rumah kita yang kerap didatangi tetamu, tanda kita ni keluarga ahli syurga. Tu tak tanda demikian. Tapi kalau rumah tangga kita ni payah oh, orang nak datang, Adik-beradik pun tak nak datang. Anak saudara pun susah nak datang ke rumah kita. Tanda kecelakaan rumah tangga kita. Tanda kecelakaan besar rumah tangga kita ni kerana orang tak nak datang. Orang tahu dah wah dehem dalam rumah dia. Tak keluar-keluar air -keluar milu misal contohnya. Tak keluar-keluar air teh. Mari datang duduk 2-3 jam tak hidang, tak mulia langsung kedatangan seorang sebut. Maknanya orang pun lama-lama tak nak datang lah. Rumah kita ni puah. Patutnya goreng lah kopok-kopok sikit patutnya kita keluarkanlah air-air sikit tapi tak tetamu datang tu kita layan layan pun layan sebegitu dah lambat lagi ke nak balik nantinya. tetamu datang tu sibuk tanya lambat lagi ke saya dah bosan dah dengan tengok muka kamu dia panggil macam ni kita sampai tetamu ni Allah dia ni tuan rumah memang berkasar betul dengan kita kadang-kadang ha, dipagar lagi tulis dah awas anjing garang dia tulis dipagang tu tulis dah tak nak dah tetamu datang ke rumah kita maknanya orang ni tak ada iman dia dengan Allah dan dia tak yakin adanya pembalasan hari kiamat Rasulullah sebut demikian wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir mana-mana orang yang beriman pada Allah dan juga hari akhirat fal yasil rahimah hendaklah disambung silaturahim ramaikan friend senang hitanya. Ha, dia biar ramai uh, ramai orang yang disambung silaturahim Ramai kenalan-kenalan Kenapa faliasi rahimah? Kerana orang kita ni banyak yang dia nak putus Sejahtera rahim. Dalam hati kita ni Tambah dalam dunia kita sekarang Lebih banyak prasangka dengan orang Dibandingkan baik sangka dengan orang Begitu hidupan kita Dalam dunia-dunia akhir zaman ni kan Orang kita ni hidup dia Dalam keadaan yang dia nak buruk sangka tu lebih senang Tengok orang senyum-senyum Tu hmm. ada lah tu. Dia nak minta berhutang dengan kita tu. Kan senang nak berasangka. Padahal orang yang orang kadang-kadang orang tu tak buat benda yang buruk pun pada kita. Tak ada benda pun tapi sangka buruk tu datang dalam hidup. Rasulullah ajar fal yasil rahimah. Sambung silaturrahim di kalangan kamu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Siapa-siapa yang beriman dengan Allah dan juga hari akhirat lagi, Faliyakul khairan awliyasmu. Tidaklah dia bercakap benda yang baik-baik ataupun dia diam. Lebih baik. Rasulullah kata. Anda kamu beriman dengan hari akhirat itu. Kamu cakap Mulut kamu tu biar keluar-keluar benda yang baik saja. Dan jangan biarkan keluar daripada mulut kamu. Perkataan ini yang menyebabkan sakit hati orang. Bila mendengar kalimah-kalimah demikian daripada dia kami. InsyaAllah kita sambung akan datang nantilah. Tentang hadis yang keempat dalam sambung silaturrahim dan berbuat baik pada mak ayah ini sendiri insyaallah sallallahu alaihi muhammad wa ala alihi wasallam wa walhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabbi ajmain rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين